dari seorang pendengar bernama Sarah Wright-Wood berkongsi pengalaman ketika beliau dan suami serta keluarganya lah khususnya menetap di Jerman. Ini kerana suaminya telah pun berpindah pejabat. Sebelum ini beliau dengan suami menetap di negara Amerika Syarikat. Kemudian setelah mendapat satu tawaran pekerjaan, beliau sekeluarga dipindahkan ke Jerman untuk melaksanakan tugas suaminya. Dan kisah yang ingin diketengahkan ini adalah satu pengalaman yang cukup menyeramkan. Rumah katanya di sini. Apa khabar Kisi? Saya seorang pendengar setia Misteri Jam 12 dari Jerman. Nama saya Sarah. Tolonglah Kisi kongsi pengalaman saya. Dari Sarah Wright-Wood berkongsi peristiwa berlaku di salah sebuah kawasan di Jerman. Pengalaman dalam rumah saya, walaupun keluarga saya tak ramai Kisi. Saya, suami dan 2 orang cahaya mata saya. Sebelum tu saya nak mengucapkan terima kasih kepada Sarah Wright-Wood. Walaupun dah bermastautin di luar Singapura bertahun-tahun lamanya, tetapi tetap mengirimkan email pada saya menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya. Bagus jadi taklah jadi kacang lupakan kulit. Jadi terima kasih pada Sarah sekali lagi kerana kiriman email ni dalam bahasa Melayu memudahkan lagi tugas saya. Kata Sarah, bila suami dengan beliau pindah di salah sebuah banglo, sebuah rumah 3 tingkat di Jerman. Keluarganya tak ramai, cuma beliau, suami dan 2 orang anaknya. Banglo 3 tingkat tu, dalam rumah tu ada, cuba anda bayangkan, ada 6 bilik tidur, ada 3 tandas, ada 2 ruang tamu. Ini yang digambarkan. Niat saya di sini menceritakan tentang besarnya rumah saya bukan untuk memegah-megah, membangga diri, bukan. Supaya semua dapat membayangkan betapa besarnya rumah saya ini yang didiami oleh saya, suami dan 2 orang anak. Bilik tidur kami, kata Sarah, bilik tidur kami, saya dengan suami saya di tingkat 2. Bilik tidur 2 orang anak saya di tingkat 3. Dan tapi ada masanya kadang-kala anak saya akan tidur bersama dengan saya apabila suami saya terpaksa pulang lewat ataupun bermalam di pejabatnya, sebab suami saya ni katanya di sini harus bertugas kadang-kala sampai lewat malam. Jadi diteruskan pengalaman. Pada satu malam ni suami saya menelefon yang dia tak akan balik rumah, dia akan balik keesokan paginya sebab banyak kerja yang harus dilangsaikan. Jadi saya pun memberitahu anak saya dan anak saya mengatakan malam tu dia akan turun temankan saya. Anak saya 2 orang Kisi. Kedua-duanya adalah anak perempuan. Jadi rumah saya 3 tingkat, 6 bilik tidur, memang besar. Di belakang rumah saya merupakan hutan. Kalau jalan dalam sedikit lebih kurang 1 kilometer akan Kisi nampak ataupun lihat air sungai yang mengalir. Dan malam yang pertama bila suami balik lewat setelah kami berpindah ke Jerman, inilah kisah yang cukup menakutkan saya. Saya sedang baring di atas katil dan saya dah beritahu anak-anak saya suruh turun bawah, temankan saya malam ni tidur bersama dengan ibu lah, iaitu Sarah. Jadi Sarah pun tunggu anaknya turun. Kemudian Sarah turun ke bawah. Saya pergi ke dapur untuk membancuh air minuman lah. Sambil saya bancuh air, saya dengar ada orang turun tangga. Ini mesti anak saya 2 orang turun tangga. Setelah saya bancuh air itu, saya angkat cawan saya untuk naik tangga masuk ke dalam bilik saya. Saya nampak anak saya 1 orang saja masuk dalam pintu bilik. Katanya di sinilah masuk ke dalam bilik saya melalui pintu yang terbuka, belum lagi saya tutup. Sebab saya kalau tidur malam suka tutup pintu Kisi. Jadi bila saya nampak anak saya masuk, saya pun tengok, mana satu lagi ni? Saya pun panggil. Saya panggil anak saya Anna untuk turun ke bawah bersama dengan kakaknya. Jadi kakaknya yang masuk ke dalam, adiknya Anna ada di atas. Saya panggil Anna dan anak saya kedua-duanya menyaut, "Yes, Mom." Bila saya tengok atas, 2 orang anak saya masih dengan pajamas, dengan bantal dan selimut, baru nak turun bawah temankan saya. Tapi awal tadi saya nampak ada seorang budak kecil, anak perempuan saya yang sulung masuk ke dalam bilik. Saya pun rasa takut. Kemudian malam tu saya kata pada anak-anak saya yang saya nak tidur bilik mereka. Mereka pun betul-betul semangat Kisi. Masing-masing berebut. Biasalah Kisi, kami selalu jarang dapat tidur bersama. Jadi akhirnya naik ke atas. Saya tidur sebilik dengan anak-anak saya 2 orang.
para pendengar Ria 897. Kata Sarah Wrightwood, pengalaman yang menyeramkan terus berlaku pada malam tersebut. Sedang saya nyenyak tidur, anak saya pun nyenyak tidur, entah macam mana saya boleh terbangun. Sekitar 2 pagi, Casey. Bila terbangun 2 pagi, saya ternampak anak gadis saya berjalan keluar dari bilik. Saya ni pun tak periksa. Bila saya tak periksa, saya keluar dari bilik ini, saya tinggalkan anak saya satu lagi yang sedang tidur. Saya keluar dari bilik, ikut anak saya berjalan. Kemudian dia turun ke bawah, saya ikut dari belakang. Dia buka pintu dapur bahagian belakang rumah, jalan keluar, saya pekik namanya berkali-kali. Anak saya tak pusing, tak indahkan saya. Sampaikan Casey, anak saya teriak. Tempat dapur saya berdiri ni, atas merupakan tingkap bilik anak saya. Apabila kedua-duanya mendengar suara saya, dia memekik nama saya dongak atas. Kedua-dua anak gadis saya sebenarnya ada di dalam bilik. Awal tadi saya lupa nak periksa. Sebab bila terbangun ternampak anak bergerak, saya ikut dari belakang. Kali kedua Casey saya terkena penampakan anak kecil. Yang paling menakutkan, apabila saya sedang tidur malam, ini merupakan malam selanjutnya. Suami saya tetap balik lambat sebab banyak kerja harus dihabiskan. Waktu itu anak saya 2 orang sedang menonton TV di ruang tamu yang kedua. Saya pula nak naik atas untuk ambil bantal turun bawah menonton filem dengan anak saya. Bila saya naik atas ambil bantal, alangkah terperanjatnya Casey apabila saya ternampak anak saya ataupun makhluk yang menyerupai anak saya merangkak masuk salah sebuah bilik yang ada di tingkat 2. Setelah kejadian itu, dah lebih kurang 2 minggu lebih saya tinggal dalam rumah tu. Barulah saya buat kawan. Dan kebetulan ketika saya sedang membeli belah barang-barang masakan di salah sebuah pasar serba neka berdekatan dengan rumah saya, kata Sarah, ada seorang jiran yang tinggal agak jauh dari saya. Lebih kurang jaraknya 4-5 rumah, menegur saya adakah saya penghuni baru rumah hujung. Bila saya kata ya, dia pun memberitahu. Katanya bukan nak menakutkan, tapi dia kata ada baik saya berwaspada. Rumah yang saya beli, yang suami saya beli ni sebenarnya, dahulu ada seorang kanak-kanak mati terbakar ketika ibu dengan ayahnya berada di belakang rumah sedang barbecue. Anak di atas bermain dengan mancis sampai terbakar satu rumah. Kemudian rumah tu tidak dirubuhkan. Rumah tu malah dibaiki semula. Dicat balik, benda yang bakar ditampal yang baru dan sebagainya. Jadi itulah rumah bekas budak kecil, anak kecil mati terbakar. Bila dengar memang menyeramkan Casey. Jadi apa yang perlu saya buat? Saya telefonlah bapa saya. Bapa saya Casey melalui telefon dan juga video call membaca surah-surah seolah-olah semah rumah tu di Jerman bersama dengan anak-anak saya. Terima kasih dan juga selamat tengah malam dari Sarah Wrightwood, pendengar Misteri Jam 12 dari Jerman.